Assalamualaikum guys, welcome back to Wonder Channel. Okay, hari ni Mr. Wonder nak tunjuk kedai nasi ayam ni pakai pelayan robot dah, tak pakai pekerja lagi. So kedai-kedai ni, kebanyakan kedai-kedai dah boleh pakai robot lah, tak payah hire pekerja, tak payah bayar kedai SP. So skill worker perlu lah untuk maintain robot ni. Okay. Bila sofam peminat nak buka kedai dah boleh. Tengok lah teknologi yang ada sekarang ni. Itu saja. Kita tunggu tak.